is not my level, bro. Ini series, bukan movie. Penjahat yang istimewa perlukan sesuatu yang lebih istimewa. Kuasa elemental. Superboy kuasa dual. Panas dan sejuknya. Alamak Fali, awi itu naik. Berat Fali, berat. Itu tak mungkin. Boy, bisa. Oh no, Mas, mawas. Ya, dan aku kembali. Boy, nampak. Allah, Fali bukan api. Boy kuasa dua. Tahap ketiga. Tapi nanti dia akan hilang ingatan lagi. Jangan risau, Yaya. Boy nampak macam dalam kawalan. Ya, kami akan ajar kau. Penyanyi. Suka timpakan. Dia dah mula lupa dah.
Sambut dia kebenaran. Senjata berkabung. Ayo, kita tamatkan dia perintah. Saksikanlah Spinner Barrage. Putaran panas dan beku. Jangan boboiboy. Tadi ayah dengan kita keluar lagi. Itu korek boboiboy. Serang! Tingginya. Kita kena cepat. Hancurlah kau. Lari cepat! Cari tempat berlindung! Roh kita. Aku selamat. Garuda Fire. Tolakkan Papa, bawa kami ke atas. Kenapa kau halang robot ni dari terampas? Orang suruhan si Patu ke? Apa? Berhenti boboiboy. Kita orang ni kawan-kawan kau. Kawan, jangan merepeklah. Jangan boboiboy. Wali! Berhenti. Wahai anak muda. Go, Pauline! Tak mau saya buatkan penawar untuk boboiboy guna beri ini? Ya, Boboiboy akan cuba keluarkan tahap ketiga lagi. Dia akan perlukan penawar ni nanti. Nah, makan ni! Hah? Apa jadi ni? Yay! Percaya! Apa yang kita dah lakukan? Boboiboy! Jangan risau boboiboy. Kamu selamat wahai anak muda. Maafkan saya. Apa yang aku dah buat ni? Aku gagal kawan kuasa lagi.